Saya setuju, terutamanya bagi pegawai-pegawai yang ditempatkan di bahagian-bahagian yang sensitif seperti kewangan, perolehan, pembangunan. Mereka mesti dihadkan tempoh perkhidmatan di bahagian-bahagian tersebut dan mesti ada pertukaran yang dibuat secara kerap. Beliau berkhidmat di bahagian kewangan Kementerian Belia dan Sukan sejak tahun 1998. Daripada bawah sampai jadi SUB, sisa sebahagian. He is under remand, he's under custody of the MACC. So obviously I've not had a opportunity to meet with him. Nor should I meet with him because he's at the moment under investigation. Has the officer been suspended or is he still running? He has been, we have, subsequent to my announcement yesterday, I was informed by KSN that we can apply for him to be transferred. So pursuant to that, I have asked for my KSU to write to JPA for him to be issued with perintah tahan kerja under Peraturan 43, Peraturan Pegawai Awam. So what that means is that he has been transferred out of the ministry, although he's under remand. So he's not technically suspended as a government servant, but he's out of the ministry. Cabinet discussed this yet? No, because this all came to light over the weekend. Cabinet meets on Friday, but I will be reporting to Cabinet. I've reported to PM already. Saya ada tanggungjawab untuk pastikan bahawa segala proses ini diperbaiki dan diperbetulkan. Ya, sebab ini berlaku di peringkat pentadbiran, di peringkat penjawat awam dan beliau telah memanipulasikan satu proses dan prosedur sekian lama. Dan tugas dan tanggungjawab saya adalah untuk memastikan bahawa siasatan dibuat secara menyeluruh, tanpa gangguan, secara bebas, secara telus dan untuk hasil siasatan tersebut di peringkat petugas pasukan petugas khas ini dilaksanakan sepenuhnya. Tapi tugas dan tanggungjawab saya seperti mana yang saya lapor pada Yang Mahmud Perdana Menteri tadi adalah untuk memastikan bahawa kita mengambil tindakan proaktif untuk memperbetulkan keadaan. Dan Perdana Menteri telah mengarahkan untuk memastikan bahawa we fix the problem.